Bhaktra sir paan paarve. Bhaktra sir paaja. Ah. Arda ramba. Ah. Usay. Ah. Bhaktra sir paaja. Aun. Paarve. Paatun. Paar. Pada mana mana yang aku gunjir itu ya? Atlet yang orang itu berpikir bahasa kat lekat dah. Oh. Atlet orang bor bor kucing ni ama. Ii kena bayi bor tegar eh. Apa band cutlok rada. Macam mana orang orang. Macam mana kerja apa ini? Aka. Nih kata kastil teringat. Mau. Nih kerja sekolah. Apa? Aka bahasa. Pada. Sri Mata baca kan? Sri Mata kari. Sri Mata pada nih. Ada nih. Asyik mata panjangnya? Ha, panjang lah. Ha, panjang. Panjang. Hmm, topper boleh tegur ya, bukan? Elok panjang. Gandhi, Subhari garu, Gulsi Puri, Venkatrao garu, Gulsi Puri, Satyanarayana garu, Ammavari Kathakashamulo Bhaganga, Ammavariki, 300 Rupayalu Samarpinchunnaru, Varini Vari Kutumbanni Gopiyaru Samyata, Sri Lakshmi Tiruputamma Ammavari Ellarina Sanatavulu Gakkari Prarthana. Hello, hello, ini berita berita baru asal baru wajah sendiri. Aha, karena tanah rangka berdiri. Aha, persoalan itu lebih berita mereka. Berita mereka. Apa? Wah, ini dasi. Mar. Ini, ini pakai kalau tu tentu nak bincang apa? Ini pakai apa teman? Ini pakai nenek. Abah. Bocah harus kau nama garo. Hah? Hah? Jadi amma kau pegaro. Hey. Ammu, ya kerana pahlawan lebih kebar tuan tu siapa amma? Ya kan lelaki tu lebar tuan lebih kelo. Hey, ammu pahlawan kau lebih kebar tuan. Amma. Amma. Hey. Batera ammu kau hati esparin ya. Amma. Ah, ini dah si. Itu ko. Ipakkan cerita ni. Ipakkan apa? Itu. Ipakkan apa? Abah. Bocor sekolah mana? Bocor sekolah. Abah. Ah. Abah. Abah. Bocor nak kejar. Abah. Ina pernah lepas pernah le. Ini dah si. Abah. Abah. Lagi apa tu? Abah. Le aku nak cerita tu lulus surga ni paham. Abah. Abah. Oi. Ah. Apa buat ni? Aduh, jalan lepas ke bandar apa? Ah, orang macam tu. Oi, orang macam dah. Ah ha. Makin jalan kita berputar. Ah, ini berputar kita berputar. Ah, aje berani kan apa ke makia kan? Mungkin apa yang kita cari lepul? Abba, ini berjaya cerita negara kita berjaya. Abba, abba, abba. Abba, orang kah? Ini tasi. Ini baru ni berita nak kerja. Abba, abba, abba. Tulis surat kan abba. Mengkor badar badar mama aksa itu. Ah, ya tak kak. Badar badar yang badar. Aka. Ya makan makan saudara. Aka. Pentol ani kau ni, apa nak jangan le? Nah. Ah. Ketika. Boy. Bosan madras tamunda, bosan parikhan munda, ni ni jis teriak terjatuh. Oh, ni mengkor ganda ramal. Ketika. Ni ni kan di badar badar na. Yang di badar. Nah, kita konsul beli konsul beli ini ramal. Kenapa? Konsul beli beli konsul beli. Atau enggak ada kartu yang terjepuk? Ini sahaja apa ya? Atau enggak ada? Tuli beli beli konsul beli ini. Rondo beli le jodohan ke? Tuli beli mari beli. Boleh sama. Rondo beli le jodoh sama terus orang yang jodoh terentia orang na. Nampak beli le jodoh sama. Ni kau seorang ke? Ibu mana bauur guru itu juta? Awan apa ya? Nal. Bauur guru cerian itu juta? Awan nal kan? Nal kan? Ah. Ah. Beli jas pun ada. Ayuh itu bauur deh. Jika. Ah. Tuli beli beli beli. Oh. Rende beli nela beli. Nela beli. Nama. Ah. Nih beli jas pun apa tu? Ah. Sana kan? Naju kau ni dah nama. Apa nice? Sana hati jay pradhan ni dah. Apa? Hmm. Ah. Nalju sebulu orang tu berbora. Ah. Kalau pun esok ni entah jadi kunci orang kat. Dorongan tu orang kalah kos ni orang. Kiki ni entah jadi siapa. Oh. Ayah apa jodoh jodoh kiki dah lecik. Ah.
మా ఆయన ప్రసాదరావు అన్నాడు, ఏమన్నాడు? దొంప దాకా పెళ్ళ